Allah, bodoh. We're going on a road trip. Driver, apa perasaan anda hari ni? Saya harap sampai selamat balik. Amin. Saya nak cakap juga. Saya sampai selamat sembilan malam ni sebab dia nanti sabar dah. Okay, next. Amin. Saya ready hari ni. Macam playlist. Betul. Sesara Estentless. Bodoh. Dan saya menjadi co-pilot navigator Waze. Ambil contohlah anak-anak bila mak bapak tengah drive. I do this to my dad. Aku takut semua jarum keluar bodoh. Kalau itu kata aku lutut kau. Awalnya member dah healing. Sarah, where are we at? Selang. Wei, seorang sungai. Hats garukan telinga dia. Mana? Jangan. Bodoh. Oh, kereta depan ni nama sudah. Beres nombor satu cepat kan? Haa. Ambil kau sejam. Thank you, Hats. Tak maaf. Saya baik tangan aku pancar. Kau tahu bodoh. Aku nak tap. Kita ke KL. Tengah tap kau jalan bodoh. You don't have a phone, it's getting late now. I gotta let you know, but everybody wanna take you home tonight. But I'm gonna find a way to make you mine. Don't stop, tell me what you're doing. Oh, this is an ice cream place. Check.
Seketika jiwa ini kesemua dunia kita indah jangan merah. If naik pun tak gigit. My channel guys, aku tak tahu eh, kau ada apa? Main Ngopi. Then I guess it's that. Kau balik kan? Eh babi, kau bunyi macam polis Evo punya. Air mata dekat sini. Mana ada? Tak ada dah. Dia nangis kat atas ni. Gelap macam tisu. Janganlah tarik. Odoh. Odorono. Ikut. Siapa tahu Odorono? What is Odorono? Aku tahu Semburono. Kau tak tahu Odorono? Tak, ustaz. It's deodorant. Deodorant in... Bahasa. Para! Mari ya. Ini dia satu ada? Itu untuk ku. Hi, welcome to today's vlog on what are we doing dekat Tanjung Malaya. Today we're taking a picture. Thank you.
Hey. Hi, never mind. Cuba gabak. Tekor. Sabar. Video cepat. Sampai jumpa.